Video hari ini kita nak discuss berkenaan dengan agreement to purchase ataupun ATP. Dia akan bentangkan oleh lawyer yang bekerjasama dengan Hebat Realtors, Syazwani. Oleh kerana video ni panjang, apa yang saya lakukan ialah saya separatekan kepada bahagian-bahagian. Jadi insyaAllah you guys boleh refer kepada playlist dengan klik link di atas. Nama saya Abdul Rashid Coach Atana. 66% ataupun 2/3 daripada orang yang menonton video ni belum lagi subscribe channel ini. Sekiranya you like tips untuk menjadi perunding hartana berjaya serta pelaburan hartana yang berbaloi, jangan lupa untuk subscribe, tekan butang notifikasi, thumbs up, share serta like. Okay, kat sini ni agreement to purchase yang hebat punya kan? Full satu-satu. Vendor punya nama ni semua kena mention lah. Siapa nama vendor, negotiator ni, agent punya nama, property address, address property tu, description of property, double story ke, single story ke, purchase price, earnest deposit. Ni semua kena fulfill. Lepas tu, execution of the sale and purchase agreement. The purchaser hereby undertakes to execute the sale and purchase agreement incorporating inter alia the agreed terms and conditions stated herein within the said period of 21 full working days, excluding Saturdays, Sundays and public holidays from the date of acceptance of this offer by the vendor. So, maksudnya kat sini, dalam masa 21 hari, 21 hari ni memang fix ya? Cik Syed? Yang terbaru ni memang kita letak 21 hari ya. So kalau boleh you comment tu. Okay, kalau 21 hari ni memang dah letak kat sini, so kena alert lah 21 hari ni daripada tarikh vendor terima. So bila vendor terima tu, kita boleh tengok kat bawah sekali. Cuba scroll bawah sikit. Bagian vendor ni kan? Accepted by vendor. Bawah lagi sini. Okay, kat sini. Kat mana tadi ni? Date ni kan? Okay, letak nama, lepas tu witness date. Kalau boleh date ni letak dekat dekat dengan signature ni pun boleh kot. Accepted ni dekat dengan vendor punya part. So nak menunjukkan yang tarikh design, bukan tarikh witness kan, takut yang date ni tertukar kat witness. Tolong Su nanti note eh. Ni lah. So daripada date tu yang kita kena alert lah 21 hari. So biasanya 21 hari ni kalau ikut normal procedure kita kira besoknya. Hari ni besok baru start. 1, 2, 3, 4 macam tu lah. Okay, nak atas balik. So full working days excluding Saturday, Sunday and public holiday. So dalam kes ni memang dah terang-terang cakap Saturday, Sunday. Walaupun kat Johor dia punya weekend adalah Friday, Saturday, kita tetap kira dia Saturday, Sunday. Sebab dia dah terang-terang kat sini Saturday, Sunday. Kiranya okey lah, kira ni benda ni clear lah. So yang kedua, in the event the purchaser fails to and or refuses to execute the SPA within the said period, the earnest deposit shall be forfeited by the vendors as liquidated damages provided that there is no delay on the part of the vendors or vendor solicitor in agreeing to the term condition of the SPA and provided always that the non-execution of the SPA the purchaser is not caused by or attributable to the vendor's misrepresentation, misconduct or fraudulent acts. Thereafter, upon such forfeiture, this agreement shall be terminated and be null and void and neither party shall have any further claim whatsoever against each other. So general rule-nya, dalam masa 21 hari, kena sign SNP. By hook or by crook, kena sign SNP. Kalau tak, earnest deposit yang bayar tu, biasa 3.18 tu, akan burn. Okay? Akan burn. Tapi, kalaulah misalnya ada vendor yang lambat ataupun vendor solicitor yang lambat. Contohnya kita normal case dalam masa 3 hari contoh kita balas surat, kita bagi draft dekat vendor solicitor, dalam masa 2-3 hari dia kena balas. Tiba-tiba dia banyak problem. Contohnya dia tak nak ikut ATP. Macam contohnya ada kes saya tu, special condition terang-terang kata
apa tunggu 10% deposit tu tunggu KWSP dalam ATP. Sepatutnya dalam agreement kita kena follow ATP. Tapi penjual kata tak nak. Penjual okey, penjual lawyer pula tak nak. So dia macam problem kat situ kan. Sedangkan penjual kata okey tapi penjual lawyer yang problem. So benda-benda macam tu kita boleh explain dengan penjual. Itu bukan salah pembeli. Salah penjual punya lawyer sebab dia tak nak ikut ATP. So if dia ikut ATP sepatutnya different lah. Lepas tu yang keduanya, vendor misrepresentation, misconduct and all fraudulent acts. Contohnya pasal bankrupt, tiba-tiba dia bankrupt. So benda tu kita boleh drag lagi lah. Mungkin kita boleh drag sampai kita nakkan agreement tu jadi sampai dia boleh dapat. So mungkin kena twist lah. Kena dapatkan jabatan insolvency punya agreement semua, semua tu kan. So benda tu boleh drag lah, boleh kita boleh asalkan semua reason of delay kita boleh buktikan and then semua tu adalah disebabkan oleh pihak penjual, kita boleh explain. Cuma kalau misalnya penjual degil, benda tu dia nak mati-mati dalam masa 21 hari juga, yang tu susah sikit lah. Mungkin kena tu yang kena bawa pergi court ke, kena explain dalam letter ke, semua macam tu kan. Tapi masa terangkan dengan klien, sign ni terangkan benda-benda macam tu. So dia fikir dulu, dia masa sign tu dia faham. Kalau kita cakap, oh ni dalam masa 21 hari kena sign, penjual masih ingat 21 hari je, dia tak fikir salah dia, dia tak fikir salah penjual, salah lawyer dia. So bila kita explain masa tu, dia akan fikir reason-reason lain selain daripada 21 hari tu. Dia akan fikir, oh kalau misalnya aku lambat bagi dokumen, aku yang salah kan. Benda macam tu dia boleh buat disedar diri sikit lah. Lepas tu, in the event that the vendor fail to execute the SPA or to complete the transaction within the set period, the vendor shall refund to the purchaser free of interest the set earnest deposit together with the compensation sum equivalent to the earnest deposit as agreed liquidated damages. And therein after this agreement against the definition. Okay, dalam ni Cik Rashid pun dah letak specific performance and all damages of this agreement. So kalau ikutkan dalam ni, kalau misalnya vendor refuse untuk complete, untuk sign everything, vendor kena refund pada purchaser duit yang dia dah bayar earnest deposit tu, together with a compensation sum equivalent to the earnest deposit. So misalnya kalau earnest deposit 1,000, pulangkanlah balik 1,000, ataupun kalau 3,000, pulangkanlah balik 3,000, ataupun okay, in case kalau dia tak bayar, barulah kita boleh minta specific performance. Okay, kalau contohnya dalam agreement saya bagi purchaser yang berdua pilihan, sama ada dia nak suruh penjual pulangkan balik duit ataupun dia nak terus apply specific performance. So kalau dalam kes yang ini, dia kena pulangkan balik dulu. Kalau tak pulangkan balik, barulah boleh minta specific performance. Okay, so yang ini kena explain dengan penjual lah. So first choice dia bukan choice, first step dia kena pulangkan. Kalau dia tak pulangkan, baru kita minta specific performance. Lepas tu yang kedua, term of agreement, payment of purchase price. Keempat, okay, payment upon, oh ni jalan sikit daripada ni. Okay, upon the execution of the SNP, the purchaser shall pay to the vendor 10% of the purchase price less such sum paid as earnest deposit. Okay, ada case yang dia tak sampai pun 10%. Ada case yang dia lebih 10%. In case kalau you all pakai ATP ni, pakai agreement yang ni, you all nak betulkan part 10% ni, contohnya jadi 20% ke, ataupun tak ada balance, maksudnya 3% lah less sum paid ni, you all kena potong, betulkan, lepas tu sign by both parties. Okay, sebab ada case yang memang dia tak bayar 10% deposit kan, sebab semua daripada balance kan. So benda-benda tu kena alert lah. Yang kedua, the balance of purchase price shall be paid to the vendor within 3, yang ni Cik Rashid memang dia kosongkan, sebab yang saya beri sample tu memang dia letak 30 days terus. So yang ini bila pilih mana salah satu. Kalau misalnya 4 bulan, potong yang 3 bulan ni.
Biarkan 4 bulan ni. Jangan tak potong 3 bulan ni, nanti pening. Mana satu 3 bulan ke 4 bulan kan? Lepas tu from the date of execution of the SMP, or that date of receipt by purchase associator, the developer confirmation, developer consent, state authority consent, or the issuance of the certificate of completion and compliance, whichever letter and whichever is applicable, following which the vendor shall grant to the purchaser an extension of, yang ni pun kena isi, of berapa bulan. Ada yang buat 4 tambah 1, ada yang buat 3 tambah 2, ada yang buat 3 tambah 1. Itu kena bincang dengan pembeli dengan penjual. Biasa dia akan minta pendapat agent lah. So agent punya pendapat macam mana lah. Tengok kalau misalnya boleh buat 3 tambah 1, kita buat 3 tambah 1. Kalau boleh buat 4 tambah 1 lagi baik. Macam tu. And in consideration thereof, the purchaser shall pay interest at the rate of berapa persen. Sekarang ni diorang tengah ada beberapa lawyer Muslim, dia tengah kempen untuk tak bagi interest. Maksudnya tak ada 8% interest per annum bla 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 bla. Cuma dia cuma ada orang kata tu penalty. Penalty dia, saya tak tahu lah apa nama dia punya term tu, 1% daripada purchase price. Lambat je bayar 1% daripada purchase price. Sebab diorang percaya yang interest at the rate bla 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 ni dikonsider sebagai riba. Tapi ada juga orang berpendapatan pendapat yang lain mengatakan benda ni bukan riba, macam tu. So depends lah pada you all punya approachment macam mana kan. Lepas tu dia dah terang-terang cakap delete whichever not applicable. Mana yang tak applicable, delete. Okay. Lepas tu okay, mungkin dalam agreement ni kita kena tambah lagi sedikit. Tak semestinya ini adalah condition ni hanya terhad kepada developer confirmation and bla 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 ni. Sebab ada kes contohnya owner dah meninggal, kena dapatkan letter of administration dulu ke, kena dapatkan order for sale dulu ke. Sepanjang 10 tahun saya dalam konvensi ni, saya jumpa banyak sangat kes pelik-pelik. Yang paling pelik saya jumpa adalah owner tak dapat dikesan, macam tu. Tapi dia punya waris nak jual juga. So benda-benda macam tu kita kena kena ni lah, kita kena dapatkan perintah mahkamah, kena dapatkan anggapan kematian. So mungkin kena letak mungkin macam any special condition yang ataupun condition presiden yang yang ada dalam SMP tu yang boleh di apa, yang actually yang lawyer cakap boleh buat, cuma dia lambat sikit. So in case kalau jumpa kes-kes yang rare, yang macam owner meninggal ke, owner tu dalam geran dia tulis pemegang amanah, ataupun dia adalah beneficial kepada tanah tu tapi tanah nama orang lain. Benda tu jangan reject dulu. Tak tahu, tanya lawyer dulu. Boleh buat tak? Nanti lawyer ajar macam ni. Boleh buat ni? Boleh lah. Boleh deal dengan ni lah. So ada banyaklah kes yang macam rumah tengah tergantung nama ataupun nama developer. Developer tak dapat dikesan. Tapi tak winding up. So benda-benda macam tu ada jalan dia. Cuma rumit. Tapi boleh buat lah. Lepas tu, condition of title and delivery of possession. The sale of the said property is sold on as is varies basis. Memang basic semua as is varies basis. So in case, biasa kalau misalnya dalam walaupun as is varies basis, kita tengok rumah tu ada TV tapi penjual kata bukan dengan TV. So benda tu kena noted sekali lah. Sebab pembeli percaya dengan TV, penjual kata tak. So benda tu kena confirm. TV ni masuk tak? Itu rekod sekali semua benda macam tu. Sebab ambil gambar kan kadang-kadang diorang kan, so TV, sepatutnya gambar macam ni lah. Tapi tak ada macam tu. With vacant possession ataupun without vacant possession. Kalau without vacant possession, maksudnya dia ada tenancy, ada orang duduk dalam tu, minta tenancy copy. Berapa ada deposit ke tak ada, ataupun tak ada, cakap mulut je. Itu semua benda tu kena ada explanation lah. And free of encumbrances but subject to all condition of title expressed or implied in the document of title. Maksudnya ada consent ke tak ada consent ke, ataupun kalau misalnya untuk kes tanah, tanah bangunan kediaman rumah satu tingkat tapi dalam tu dua tingkat, so benda tu kena alert lah. Dia dah bertukar dengan express title tu, syarat nyata kata kediaman untuk satu tingkat tapi dia buat dua tingkat. Ada tak approval daripada
Majlis. So benda-benda tu kena kena alert lah. Kalau kalau betul dia kata tak ada approval lah. So awak, awak beli risiko awak ah. Kena cakap dengan dia. Ni you punya risiko sini. So nanti bank bank datang pun bank akan tengok yang rumah setingkat je, dia takkan ikut harga dua tingkat. So dalam agreement memang dia tulis satu tingkat je lah. Lepas tu the vendor shall deliver vacant legal possession ataupun subject to tenancy agreement of the said property to the purchaser upon receipt of the full balance purchase price. Yang dalam ni kita akan, kat dalam ni memang full balance purchase price, tapi dalam agreement saya akan expand lagi lah dalam masa 3 hari ataupun 5 hari daripada kita receive full balance purchase price. Ataupun kalau ada syarat lain, maksudnya kes-kes yang apa ni owner nak duduk dulu, pembeli nak duduk dulu, so vacant position tu tiba awal, yang tu kita kena kena cakap boleh buat. And then kalau dulu setuju boleh buat, ataupun purchaser tu dia nak sewa dulu, sekarang dia nak sewa tapi dia sentiasa dia nak beli, so sementara dia orang tak pindah milik, sementara belum bayar balance, kena bayar sewa dulu. Itu semua kita orang boleh buat lah, tapi kena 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 alert lah bab vacant position ni dia bukan semata-mata just serah kunci, tak serah kunci, ya macam tu. So boleh juga awal, boleh juga lambat sikit, macam tu. So depends on cases. Legally enforceable document, the parties expressly agree that notwithstanding the payment and clearance of the check for the said earnest deposit, this agreement to purchase shall only take effect upon the signing of this agreement to purchase by both vendors and the purchaser, and notwithstanding that the sale and purchase agreement execution is pending, the agreement to purchase when executed by both the purchaser and the vendor shall constitute a legally binding document between the parties herein. Inilah benda yang perlu ditekankan kepada pembeli dan penjual. Walaupun nampak dia simple, walaupun nampak dia macam sekeping, benda ni adalah valid. Tak payahlah nak terang kepada diorang yang lima benda tu, yang apa offer, acceptance, consideration tu kan, kan nak kena belajar law pula kan. Cakap je benda ni memang valid. Bawa pergi mana-mana lawyer, kalau ada lawyer cakap benda tak valid, kena buktikan kenapa cakap benda tak valid. Sebab bagi saya offer, acceptance dah ada, subject matter tapi kan tulislah rumah tu semua kan, consideration semua dah ada. Lepas tu parti sign memang dia tahu, bila dia baca legally enforceable document, dia memang nak buat legal contract. Dia memang ada intention nak buat legal contract, legal relation. So kena cakap dengan dia, walaupun cik nak cakap apa-apa kemudian hari, sekarang cik dah sign ni, maksudnya cik dah terikat ya, macam tu. So kena refer balik dia kat benda, kalau misalnya dia tak sign, pembeli tak sign, jadi apa? Kalau tak ni, jadi apa? So benda ni kena explain satu-satulah. Jangan lepas dah habis, okay sign sini. Sign, cek, sign, lepas tu balik. Lepas tu, dia pun tak tahu apa benda dia sign. Lepas tu, dah lah dia tak dapat kopi. Lepas tu, dia kata, saya rasa saya kena tipu lah, macam tu. Tiba-tiba dia nak pusing macam tu. So benda yang, benda ni sangat penting lah bila kita explain. Even kalau kita orang sign, setiap dokumen kita orang akan explain apa benda yang dia ni. Kecuali kalau orang tu dia dah pandai sangat, kadang-kadang dia dah selalu sangat beli jual beli rumah, dia kata tak payahlah, saya dah faham dah apa benda-benda ni. Itu betul cik eh, tapi cik faham eh semua benda, kena terangkan apa, emphasize eh, benda ni memang akan terikat kat diorang. Ada condition. Okay, ada condition ni macam yang saya cakap lah, kadang-kadang letak loan kena approve dulu baru jalan macam tu kan. Sebab ada kes saya akan letak, walaupun dalam 14 hari tu memang dia tak dapat approval lagi daripada mana-mana bank. So dalam SMP saya letak selagi loan tak approve, SMP ni dikira sebagai tergantung lah, maksudnya condition presiden, dia tak akan jalan. Once loan approve baru jalan, kalau loan tak approve dia cancel, macam tu. Ataupun ada condition ialah contohnya early vacant possession kan, dia tak restu early vacant possession, maksudnya purchaser nak rumah tu awal. So nanti saya akan ada satu lagi saya punya clause yang mengatakan purchaser akan ambil rumah tu awal in case kalau tak jadi, bila dia pulangkan dia kena pulangkan rumah tu sebiji macam mana dia dapat. So ada tambahan-tambahan lah. Lagi ada condition, contohnya furniture apa kan, boleh letak kat sini including furniture apa benda, ada list furniture, masukkan list furniture. So
benda tu jangan simpan dalam kepala tau. Sebab kadang-kadang kita memang dia cakap okay, semua simpan dalam kepala. Tapi masalahnya yang tahu kepala awak je. Saya punya kepala saya tak tahu apa benda yang sebenarnya awak punya perjanjian kat belakang tu. Tu yang kita kalau boleh segala apa yang cakap tu masukkan ataupun attest sekali apa yang cucu santai tu attest sekali. So kita boleh double confirm lah. Tapi apa-apa hal pun once SPA dah sign, SPA akan prevail. Walaupun yang dalam ni dia ni kan, ni kiranya dia punya pre lah, kiranya macam SPA sign kemudian, tiba-tiba dalam SPA tu dia kata loan kena approve. Dalam ATP cakap loan tak payah approve, tapi dalam SPA cakap approve. So nak tak nak kena ikut SPA, loan approve. Ha, macam tu. Cuma bila ada isu ni, mungkin diorang akan pertikaikan lah kenapa ATP lain ni lain kan. So yang benda macam tu yang kita kena elakkan untuk tak bercampur aduk lah macam tu. Lepas tu, I with the purchaser having inspected the said property, revised attached duit payable. The event, okay. So in case kalau misalnya ATP biasa purchaser yang sign dulu kan, jarang vendor sign dulu. Sebab kalau vendor sign dulu, tarik dia awal dulu, duit pun dia tak dapat, nanti jadi macam consideration tak ada. Bila consideration tak ada, dia tak cukup lima benda tu. So bila tak cukup, dia tak nilam. So macam mana pun cuba buat purchaser sign dulu. And then in case kalau tiba-tiba vendor tak setuju nak sign, just apa begitu, delete lah, apa ni, cancel lah kes ni, kita tak boleh jalan. So masa sign tu, kat bawah tu purchaser accepted by vendor kena full. Kena sign, witness, semua kena witness. Letak NRIC, letak date. Rasa. Okay kot. So kena fulfill lah semua benda-benda. Jangan biarkan kosong. Mana yang kena potong, potong. Mana yang kena isi. Macam duit ni pun letak juga. Attach with the sum of berapa ringgit, cash or cheque, macam tu. Ataupun online transfer, ada receipt, attach sekali. Okay, so yang ni part ni faham eh? Kita dah habis apa ni? Sebab ni in case kalau ada yang tambahan nanti, Cik Rashid boleh tolong cakapkan lah. Yang ni yang saya tahu je lah. Lepas tu ATP ni is one of the earliest step in determining the successfulness of the dealing lah. Maksudnya macam insyaAllah bila dah send ATP ni, insyaAllah proses dia tu lagi smooth untuk kemudian hari. Instead of cakap-cakap tak mulut je, biasa susah sikit lah kita nak secure transaction tu, dealing tu. Tapi bila once ada ATP, insyaAllah kalau tak ada isu-isu di kemudian hari, contohnya isu consent, isu condition presiden tak boleh fulfill, insyaAllah benda tu boleh settle sampai ke habis lah. ATP tu need to be prepared properly. Maksudnya saya cakap lah, fill in everything, sebab sale and purchase agreement dia akan follow ATP ni. So kalau ATP cakap A, sebelum-belumnya kita orang akan buat ikut A juga. Cuma kita expand term tu. Kalau term tu tak ada hari, kita expand dia hari jana. Ataupun kalau term tu loan macam mana, kita akan expand. Kita akan macam cerita lagi lanjut lah. Lepas tu consult your lawyer or team leader in the event you're not really sure about your case. Maksudnya case sure tak sure, and then give unrealistic promises. Maksudnya kita bagi dia janji yang berbunga, oh boleh settle. Lepas tu rupanya bila jumpa lawyer, dia cakap tak boleh settle ni dia PE, tapi PE tak sah, tak valid. Macam tu, contohnya dia jual melalui power attorney kan. So benda-benda tu kalau misalnya macam saya cakap lah, ada case rare, jangan reject, tapi at the same time jangan yakin sangat. Pergi jumpa lawyer, cakap macam mana, boleh ke kalau kes ni macam ni. Contohnya ada satu kes tu yang saya tengok, kes satu ejen hebat tu, apa dia punya, dia kongsi dua nama tapi seorang je yang bayar bulan-bulan
sekarang nak jual. So dia tak nak yang B ni dapat duit langsung sebab B ni tak bayar. Boleh ke macam tu? Dia cakap boleh, tapi kita kena ada additional dokumen. Dokumen mengatakan dia sumpah dia tak nak terima semua everything. So kalau misalnya dia setuju untuk sign agreement tu, boleh jalan. Macam tu lah. Lepas tu Jinin advice, follow the process of the sale and purchase agreement closely until the property is fully transferred, VP is delivered, vacant position is delivered ataupun legal position is delivered and the balance purchase price is fully paid. Jangan lari. Sebab ada case saya tak cakap hebat dia, ada ejen-ejen lain yang sebelum ni saya dealing, once dia dah dapat dia punya 3%, once dia dah dapat, dulu-dulu memang kita tak bagi commission lah, just 3% tu dia hilang tanpa dikesan. Bila dah problem semua, dah perah otak kiri kanan semua everything, sebab dia kata ejen cakap macam ni, kenapa lawyer cakap macam ni. Benda ni kalau kita boleh selesaikan sama-sama, kita selesaikan sama-sama. Jangan lari. So, bantu-bantulah. So, saya rasa itu je buat masa ni buat saya punya explanation. In case ada question ke, issue ke, problems, boleh cakap sekarang. InsyaAllah saya cuba. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan loceng notifikasi, thumbs up, like serta share. Kita jumpa lagi di video akan datang.